kerja yang you can settle within that time limit. So sometimes soalan dia berbeza. Macam dah lagi dah hujung tanduk. Tapi I think for my industry pula, memang kerap jadi benda macam tu, and it gives me frustration actually. Tapi what to do, that's part of your KPI. You faham tak? Still I tak boleh nak kata it's people pleasing ke apa, but it's also part of my kerja hakiki, responsibility yang juga my lah. responsibility. Kadang-kadang bawa juga kerja sampai pukul 12 malam on a weekend, still kena buat. You have to do what you have to do. But I don't consider that as people pleasing. That's part of my task that I need to complete. So basically benda tu kerja hakiki je kot, redha je kot kan. Malas nak fikir kan. Belapan dada you ni. Belapan dada. Yelah, lepas tu orang mistaken that for being so good ke apa benda kan. But I think kau nak kerja halal kan. Alas lah kau nak buat. Yes. Okay, I ada benda nak bahas. Apa? Dia masuk juga OnlyFans. Dia orang memang suka kan? Okay. Dia orang dia. Ni. Aku sokong dia. I ada nak I memang betul-betul pernah experience lah kat tempat kerja. Tapi disclaimer, bukan tempat kerja yang baru berhenti ni Betul siap-siap takut dia orang tengok podcast ni. Manalah tahu. I punya opinion berbeza. Memang there was a time yang kat tempat kerja lama, again aku cakap, boss I, plate saya masa tu memang sangat-sangat full lah. Lepas tu boss I bagi I satu project suruh I handle. Even though dia tu boss, tapi you kena fight bila you tahu benda tu betul. Macam tadi kan kita cakap kan, learn how to let go. Kerja pun kita boleh let go juga, tapi cakap baik-baik lah. Negotiate. Maksudnya I cakap dengan tutur, tutur cara yang betul, tutur kata yang betul, apa semua. So I mention to her, I cakap macam, bukan I tak boleh buat, I can do, but at the minute my plates are so full. So nanti lepas I settle ni, I'll get how can I prioritize this? Mana lagi penting? What's urgent? What's important? Pada masa tu semua pun penting. Memang kalau bos tu semua benda penting. Tapi itulah maksudnya apa yang I cuba nak sampai, apa yang I cuba nak sampaikan kat sini, kita tak boleh takut walaupun tu bos, tapi kalau kita tahu capacity kita ni dah max, so you jangan nak tambah penatkan diri you. You boleh berani kena berenang kan. I think I like that she's being firm and she stands on her feet, on her ground, saying that, oh boss, hari ni I ada banyak benda. I mean benda tu. Tapi I cakap lembut tau daripada tu marah bos. I memang cakap lembut. Tak boleh buat macam ni lah. My experience untuk umur macam ni, I rasa agak rude dan semua orang agak terkejut, which is happen like before raya. Okay. Sebab kita orang punya industri yang memang 24/7 orang akan bekerja lah. So apa yang I buat adalah I macam like dia bagi kerja like dah pukul 7 lebih, esok tu dah nak raya. I cakap dengan dia macam ni, which is I cakap semua orang agak terkejut. I cakap dalam group, I text, I kata boss, this is too much. Kata kerja sampai bila pun tak akan habis, dunia makin kiamat, so bye. Wow. Itu Gen Z terkeluar. Itulah baru Gen Z dia benar dengan tulang tadi. Kenapa? Besok kan raya, bagilah I raya dulu, dan I sambung kerja lah. Tapi gurau-gurau lah. Kalau tiba-tiba besok kiamat, I tak sempat raya. Takutnya lah. Kadang-kadang I macam selalu cakap, I mean I taklah berani cakap dekat my boss ke apa kan. I cakap macam tak ada hari esok. Faham tak? Kalau dia bagi kerja macam contohnya macam tengah malam ke apa benda, I cakap, tapi I cakap among colleagues lah, kawan lah. Cakap diorang ni macam tak ada hari esok kan. Boleh lah, tapi kadang-kadang cakap lah bos, macam besok nak kiamat ke? Tak, bukan. I think sometimes kita orang ni, I give advice macam ni kan, cakap something. Sometimes this advice can be oversimplified. In real life, it's very hard to do that. Especially you're in an environment where it's like, kalau you tak ada, there's 100 people behind you that can take your job. You faham tak? Betul. So you got what I mean or not? So actually sebenarnya korang kena pandai tahan. Kena tahan lah. Until korang tak boleh tahan lagi, you should slowly just find another job. Another job yang you rasa less stress ke, less workload ke apa. You already have to plan your exit lah. Exit plan. So then so it can be oversimplified, this kind of stuff, you know. And also I think it's important to have a good relationship among your colleagues, colleagues and your superior as well. So that you can have this conversation. Boss, I tak boleh dengan ini sekian. And how to do that is to prove that you are capable of doing your work lah. Kalau kau pun kerjanya asyik mengulur, and also I nak tambah lah, when you want to have a good experience with your colleague,
there's a lot of people pleasing involved. There is office politik. Macam mana you nak bayang polik kalau kau ni pun macam muka pun kau tak nak tengok. Faham tak? Macam and then you nak minta tolong, kata nak cuti hari ni, okay, you tak cover I. So actually people pleasing is everywhere. You faham tak? Dia bergantung pada konteks apa lah. I guess pandai lah berpolitik. Bergantung pada situasi. It's only becoming bad once it affects your mental health. Yeah, correct. Otherwise it's fine because otherwise it's just kehidupan. You have to please people, to survive. Sekarang ni kiranya kita kena cari tahu macam mana cara untuk tak nak affect mental health. So first thing first, jangan memenatkan diri. Betul. Macam mana tak nak memenatkan diri, kena tahulah which, macam tadi yang kita mention, kita filter. You know, there are certain people yang deserve to be pleased. Certain people, know your boundaries. You let go. So I rasa benda tu dapat membantulah daripada affect you mental health, penat, what so on apa semua. Hujung-hujung benda yang paling berbaloi untuk dibodik adalah Tuhan. Betul. Wow. Kalimah selamat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Okay. Dah masuk waktu kan? Dah masuk waktu apa tadi? Okay, so tadi kita dah tengok friendship sikit, work, and how about people pleasing in terms of being in your family? Because that is, I think, the most difficult to set boundaries, to say no. Betul. And hujung-hujung kau hentak-hentak kaki juga buat benda tu pasal lepas tu kau penat. How about that? Dia kan bila cakap pasal tadi Mia cakap pasal validation kan, sama jugalah comes to the validation friends jugalah, setting keluarga kan, keluarga, betul. Kadang-kadang ada masalah juga mak bapak ni, dia suka buat comparison between anak-anak. Ada 5 orang anak, anak Experience aku ke? yang nombor 2 ni lah yang paling yelah rajin, tu. yang paling tu yang paling ni. Berdasarkan pengalaman. Nombor 2. Okay. Siapa yang nak nombor 2 kat sini angkat tangan? Saya. Nombor juga. Tapi last lah. Last lah, nombor 2 last. Nombor dua juga. So korang semua kalah. Kalah. Contoh kan. Okay, thank you. Dia, anak yang tidak buat tu, dia terpaksa please sebab nak dapat validation. Sebab betul. mak ayah aku tak pernah puji aku. Macam abang je yang bagus, adik je yang bagus, aku ni apa. Dapat pula member 3 orang je adik-adik. Yang tengah-tengah ni lah, tengah-tengah ni. That makes sense. Dia lagi sakit hati bila bukan adik-adik, sepupu tu anak mak limah sebelah corner tu lagi bagus. Masa MRSM kau sekolah biasa je. Betul. Sekolah Sains Selangor. Kau sekolah apa? Tapi SMK Taman Tun. Tapi honest, I personally I never had this feeling. I grew up, I never had this feeling yang macam yes, I'm number 2. Compare apa semua. I tak ada, like whatever my sister had, okay, I dapat, okay, ambil je, terima je. And then like let's say in school or at home ke apa ke, dia compare macam, oh you know your cousin ni, I'm like okay, oh cousin ni jadi doktor, so I never had that yang macam I needed to you know sesuatu to please. Tak ada. Mungkin sebab that's just me lah personally. Mungkin sebab environment family you, root dia tu cantik, elok. Tapi tak nafikan ada orang-orang yang melalui keadaan ni tau, yang sentiasa tengok upbringing lah, maksud you tengok upbringing kita. Sampai dia rasa macam aku kena please ke benda ni. Sampai kan dia kena buat sampai dia penat. Orang tetap, mak ayah dia especially tetap tak boleh puji dia, tak nampak dia. Tak juga nak kata my mom ada je macam no, you have to. And I'm like okay. Tapi dia macam masuk kiri keluar kanan. If I do my best, I do my best. I rasa nak tambah, I rasa sebab I pun ada experience macam tu masa I kecil-kecil dulu. Sebab I 2 orang je adik-beradik, abang dengan I. Abang I sentiasalah dipuji. Semua orang puji abang I. Semua orang akan compare abang macam ni. Masa kecil-kecil abang macam tu lah, mesti akan sentiasa dipuji lah. Anak juga. Anak dia macam ni. Masa I muda-muda tu, I yelah tak matang lagi. You tak wise, you tak mature. So you kept asking yourself macam apa masalah aku ni, faham tak? I nak that validation parents tu kan, so badly that I macam go above and beyond. Padahal kecil lagi masa tu, macam remaja macam tu. Tapi bila you dah sampai satu tahap matang, maturity you dah hit, memang orang kata mature lah ni kan. Dah boleh macam provide for family, you dah boleh kerja pun alhamdulillah bagus apa semua. You dah sampai, you rasa you ada kesedaran yang you tahu benda ni sebenarnya is a mindset sebenarnya. Macam yang dia cakap tadi, I think it's all about your mindset. Bila I told myself macam forever I rasa abang I sentiasa akan dipuji, I learn to macam adapt with it.
I macam tak kisah. Sampai sekarang pun abang I dipuji, tapi I dah start Just telling, accept that. yeah, Yes, I accept. he's good. Yes, fine. Berdamai Ya, lah. correct. I He's berdamai, if I betul. am I me. berdamai. Yes. Lepas tu, Tadi. yelah, I in fact sekarang I rasa macam seronok bila I ni, maksudnya macam I buat lah benda tu, I buat dengan keikhlasan. Tapi even though my mum macam nampak, kadang-kadang nampak tak nampak, tapi I rasa macam tak ada sikit pun perasaan marah ke apa ke, sebab benda tu I dah faham konsep dia. Yeah. Faham tak? Dia kadang-kadang benda tu is all in your mind tau. Mind you ni kadang-kadang mind you yang macam you cakap apa, you are your negatif. worst critic kan. Yeah. You macam you punya dialog ni macam ni, tapi bila you start sedar yang benda tu sebenarnya tak ada apa pun. It's all about mindset. It's all about Coaching your mind actually. Mind controls everything. Your mind ni kan powerful. So lama-lama you okay je. Tapi dia mengambil masa kan. Ambil masa lah. You Lama. you will learn along the way lah. Yeah. But I took it as I'm learning hard way lah kalau macam tu. Tapi Sakit lah Hard kan. way because Sampai you took bila it kan? emotionally. Of course. Betul. Dia makan dalam lah. Ada betul. scar. You're scarred for life. Tapi that's just how you live. That's just how it is. So I think everyone is also experiencing the same Mungkin thing. keadaan tu orang tu juga patut berdamai dengan takdir dia. Wow. Malam ni you sangat deep ya. Apa keadaan apa tak dia sekalipun kita kena berdamai dengan takdir tu. Ceritanya aman dan damai lah. Betul. Sekarang validation. Validation. Berdamai dengan takdir. Tak ada, I nak tambah sikit. Sebenarnya my experience with my family actually, I macam Alin juga. My family tak pernah macam compare. We don't do any comparison, cousin, adik-beradik semua, tak kisah. We don't have that comparison. Itu macam just macam, and I don't feel that I need to do anything for my family. Correct. Also, I don't know how to Correct. say that. It's so stupid to say that, but they don't expect anything from me, from my sister and also from everyone. So macam nak kata I can do everything I want, tapi nak kata macam oh no, I can do anything I want macam tanpa batas tu tak adalah. Dia Tak adalah disiplin juga. straight Ya. lah. Jadi apa I baik kan? Begitu saja. Wow. menjadi bukannya anak terbiar. Betul. Bukannya anak terbiar. Yes. Maksud they don't have that. I think it's actually because of upbringing also. And I never feel that I need to compete with my sister or my sister likewise to me. And also I tell you yang I don't think I need to do anything also for them, which is weird. But of course kalau diorang suruh I akan buat. So Betul, apa-apa yang betul. diorang nak suruh I buat tu, I don't find it's pleasing at all. Kena please ke apa, I just like okay, buat. And I don't expect anything from me. I punya family punya occasion, alamak, dalam setahun tu mungkin 6 kali je birthday 3 orang je pun. You faham tak? Lepas tu ada cousin I 2-3, it's like itu kan keluar kan I suka. So benda tu tak menyusahkan dulu I. Faham tak? So it's macam tu lah. Berapa tahun gap you dengan selit sikit? Ha? You dengan sister berapa tahun gap? 5 tahun. Banyak juga. Okay. Tak nak tanya I ke? Tambah. On this side tak ada komen. Tak ada sebab tak ada adik-beradik. Ada adik-beradik. Tapi tak It's nak just laginya. no, it's just I don't see it like kita orang pun As pleasing jugalah. Tak nampak dia biasa sebagai je, the average family. Malas nak komen dah, tu je. But then okay, going through what you went through, when you come to a point you jadi parent, would you want to, there's two ways of going about it. betul. You Setuju. either because I went through it, I want you to go through it, or you would go the other way yang I don't want my children to go through this way. Kadang-kadang mak bapak what ni about reason you? je dia cakap. No. What's your point of view? Kalau you sekarang kita rotate, kita turn. You kat tempat Betul-betul. parents lah. What would you do? Ada dia punya sikit sama je. Tak You akan perasan buat pun. benda yang sama? I tak perasan pun sebenarnya I tengah comparing my children Cannot be among because them. you went through it, so it's already etched in your head. Yeah. So subconsciously you akan You buat akan benda buat, tu. So benda tu Macam sebenarnya nak you jawab tahu. ni? Bujang kan. Macam mana aku nak jawab Tapi kan I nak cakap jugalah, I rasa Saja macam kan? apa yang Q cakap, parents yang compare-compare ni, I rasa benda ni berlaku. Ini memang culture kita. Betul. Sebab sebenarnya ada orang lain, maksudnya orang yang bukan culture orang Melayu, Malaysia orang dan Malaysia. Melayu. It's an Asian thing kan. It's kot. an Asian Sebenarnya. thing, Asian. Seru Orang tu, lain, parents kan. orang lain tak ada pun. Ada. Maksudnya negara lain lah kan. Tak Negara ada pun lain macam lah. ni. Asian Betul. actually. Is that's why I kata tadi, bila I dah masuk, dah hit that maturity tu, I macam sebenarnya aku tak boleh buat apalah, something that I cannot control anymore. You know, lantaklah, you jangan ambil hati. But at the same time, I feel like Mia also realised that she's not alone.
ada kawan-kawan dia pun lebih kurang macam tu juga. Parents dia lebih kurang macam tu juga. Don't you think? Kan? Macam yang compare ke apa benda semua ni kan. Ada setengah parents That's what culture thing kan. Culture sebab tu macam you're not alone. So dah tu kita pula terbiasa. And maybe at the same time bila kita dah ada anak, dah ada family, kita pun buat juga benda tu. Without realizing it. Chances are you Sebab but that's how then again, dah when dalam you are DNA. at that point, you do have a choice Correct. because you went through it already. So Yeah. that was what I was asking. Yeah. You have a choice at that point. When you come to that point, you have a choice. awareness lah Whether juga. or not you want to be your typical Asian family yang akan buat whatever The dah same dibuat dekat thing. you, Tapi you nak buat balik. susah. Kita sekarang akan cakap macam tak nak lah buat. Betul, But betul. susah. You Betul. tunggu time tu nanti. When- We believe that our price is right for tape conversions. Firstly, we need to clean your tapes. Then we need to run it through an upscaled converter to capture the best quality from footage. We may recapture it 2 to 3 times to ensure the best quality achieved. Once captured, we will convert it to the medium for your needs. Smartphones, pen drive, hard disk, or even DVD, which might take even longer. You cannot put a price on quality, especially precious memories. Get your tapes digitized today for your future generations. when you come to that point and you I don't think I rasa I sama je nanti dengan my mum. Akan compare cakap awal-awal lah kan. Tak nak compare duduk dalam gua. You tak jumpa orang lain. You tak nak compare duduk dalam gua. dengan kucing pun dia compare je. Compare. Ada favorite Dexter kan. Tapi tu betul lah. Betul-betul tu favorite orang tua-tua kita kan. Compare dengan kucing lah apalah. Kucing pun aku panggil balik boleh balik. Kau ni aku panggil tak balik-balik. Kenapa? Kau asyik menjawab, kucing tak menjawab. Tak, tu macam kucing lagi senang daripada bela korang. Family Warisan Diwara Cekerama TV3. Lah Malaysia. Tak tahulah, I kan westernized. Westernized. Sorry CBT ni dia banyak international. Mereka international dari sini. Dia makin international. Bagi tahu siap-siap lah kan. Muna macam senyap je. Apa kata kita Nenek lagi. Jawab compare tu in term of perspektif anak yang selalu di-compare. Okay. Sebenarnya Muna ada banyak cerita. Okay, keluarkan Muna. Apa yang parents I buat bila compare kita orang between siblings jarang. Sebab dia tahu responsible abang, anak nombor 2, nombor 3 perempuan yang lelaki ada different responsibility. Yang nombor 2 tu lelaki berapa? Carut. Soalan cepat. Yang nombor 2 tu Aku tu macam fikir sama bodoh Aku lupa dulu. Jahat orang sebelah. Tapi bila parents I macam compare I dengan saudara mara lain, apa yang I buat adalah I took it as macam okay, kau nak compare kan yang anak orang Cik Limah ke anak siapa lebih hebat, let me prove to you yang aku lagi hebat daripada diorang. Okay. So apa yang what I did masa I sekolah adalah like macam bila dia kata anak orang tu boleh dapat straight A. Waktu tu contohlah I dapat straight B contoh. I macam buat balik macam okay ibu straight A, aku dah sangat straight A. Terus serap macam tu Cakap, kan. so I bagi. Lepas tu dia kata lah anak orang tu masuk asrama. So macam I dapat asrama tapi I decline because of macam nak beli hati parents cakap nak jaga ibu macam tu. Dia take it positively lah. Bagus lah. So macam sekarang pun the last thing my dad compare is ada this one cousin yang dah ada dah jadi kerja tetap lah, something better lah. Lepas tu saya cakap dengan my dad, but at least I got master and dia diploma. Which is you nak sangat anak you ada seorang ada master. So I dah ada master. So you can This is actually a very good way tau. So you apa boleh yang lah buat ni. menjaja cerita anak aku ada master. Betul. Instead of you cakap dengan kita orang yang anak orang tu ada diploma, now anak you seorang dah ada master, you can jaja. You nak jual Tiga-tiga ada master. Ya. So kau menang lah sekarang ni. Cerita ni. Sekarang menang lah. Tapi saya diam tadi. Tak apa yang I nak cakap.
Tak, apa yang I boleh cakap dekat Gen Z yang tengah menonton, yang akan dengar lah session ni kan, bagus cara dia sebab you balas balik dengan tak payah nak cakap tepi-tepi ni pap. Dia macam dia guna konsep hashtag cakap banyak tak guna dia cakap. Tapi it's true result oriented. Dia tunjuk action. Dia dah lah apa kerja bagus kan, belajar pun bagus. Baguslah Muna ni. Boleh buat menantu. Kadang-kadang macam ayah kan selalu ceritakan macam ayah lagi sikit sangat tu lagi. Bakat lain lah dia ni. Nanti kan lebih ada master, nanti doktor Munah nanti. PhD pula. Soon. Alhamdulillah. I guess if I can add, when you talk about people pleasing in family, I wouldn't say growing up. Okay, growing up, I would always want to please my dad. Sebabnya of course ada adik perempuan. My sister is always the golden Daddy's child little girl lah. Ya, aku ni dia Golden child. tak main sports, pandai pun tak pandai sangat sebab my dad is a sportsman. So I always find ways to please him. Okay. That didn't work. Anyways, that's another story. Lepas tu, Despite you looking exactly like him. exactly. Imagine. Lepas tu, thank you for that. So lepas tu, waktu belajar pun in a way I'm still pleasing my family instead of choosing what I really want, because I've always wanted to do mass comm or design. Okay. Tapi because in a way my mom has always said that she wanted to do her degree in TESOL apa benda semua. So I applied that as my first choice and I dapat that. Of course I'm grateful because TESOL is also not rocket science for me to study. But it's not really what I want. But more like I want to please her your mom. because she wants. Not that I have resentment towards that. It's just that bila fikir-fikir okay, that is my way of people pleasing in terms in that realm of family lah. Yeah, so itulah saja je nak berkongsi cerita. Sebab itulah. I pun nak berkongsi lah. Ada conclusion. Tapi kan kalau untuk budak sekarang, katakanlah dia follow apa yang parents dia nak, at the end of the day, katakanlah budak tu tak jadi orang, budak tu akan blame parents dia balik. Of course, kita orang jadi macam ni dulu. I boleh sambut Munah punya statement. Sebab kenapa I cakap buka tadi, sebab I antara orang yang I boleh katakan pada waktu dulu I adalah anak yang tidak didoakan. Anak tidak ada apa? Anak yang tidak didoakan. Tak diazan ke tu? Bukan dia. Maksud tak diazan ke? Tak doakan dia. Aku yang kaya azan tu. Dia takbirkan dia raya ni. Sabar. Boleh komat. Kau kena faham dia international. Aku international. Betul. Okay, sambung. Lepas tu continue. Mak I pernah beritahu dekat my sister. Dia terlupa doakan I. Sebab anak ramai anak tak juga 5 orang je. Tapi kenapa cakap macam ni? Sebab bila seorang anak melalui fasa sentiasa diberi perbandingan, anak yang dibanding-bandingkan itu, dia mencuba tau. Sejujurnya dia mencuba sedaya upaya atas kapasiti dia sahaja. Bapa, mak patut melihat setiap anak ni berbeza-beza. Kapasiti mereka juga berbeza-beza. Betul. Jadi jangan expect kalau dia ni tak boleh belajar, mungkin dia ni boleh bersukan. Betul. Kalau dia tak boleh bersukan, mungkin dia boleh menyanyi pandai, ke, melukis dan sebagainya. Masing-masing. Berjanji ke Berjanji kan. azan. So bila jadi tu, I pernah lalui keadaan tu. Sebab I sentiasa, sebab I cakap attendant tadi Syakira. Berapa tahun beza you dengan kakak you? Sebab I dengan kakak I setahun je beza. Dekat. Daripada zaman sekolah sampai kat rumah, sampai kat mana-mana semua orang cakap. Kalau kat sekolah lagi lah. Sekolah sama. Beza 1 tahun je. Kakak you macam ni, you macam ni pula. Alamak. Kakak you macam ni, you macam ni. Kakak you boleh ni, you macam tu. Tu tak masuk lagi dengan kawan-kawan. Muka lain ni. Muka disentuh. Akal disentuh, kemampuan disentuh, semua disentuh. Maksudnya bukan family je yang differentiate sampai ke kawan-kawan pun. Kita pula 1 tahun, jadi kawan kakak lah kawan kita, kawan kita kawan kakak. So sentiasa ada constant perbandingan. Faham? Betul. Amongst friends tu. Saya kenal kakak dia lah, tiba nak sebut saya kenal kakak. Kena kakak saya Sekolah sekolah. So letih. Jadi bila letih tu, kalau satu tahap kita, that's why I cakap I resonate, I belajar in a very hard way sebenarnya. Sampai satu tahap nak sampai ke tahap Mia tu, yang berdamai tu, makan masa.
Sampai umur hampir 30 baru I belajar berdamai dengan takdir. Bahawa aku hujung-hujung memang kau tak payah buat lebih-lebih lah Q. Sebab nanti orang takkan highlight pun apa yang kau buat. But then good thing, mungkin ada sikit elemen daripada Munah. I bayar semua benda tu dengan kejayaan. Master lah. Master lah. Dia junior saya. Takutlah. Awak lambat sikit kan. Takut pula. So kita bagi benda macam tu. Tapi very hard way lah. Sebab at the end of the day kita tahu kalau nak belajar daripada segi akademik pada waktu itu, zaman kita kecil itu, kita takkan dapat. Kakak I masuk naik pentas, ambil sasiah cemerlang, pemidato, macam-macam lah. Macam-macam. Bukan salah-salah orang bukan salah-salah lah. So, pemidato. malam ni macam-macam lah bunyi. Sabar. Malam nak dia boycott party juga. Tak dengan motor lalu orang ketuk. Tak betul dia benda jatuh ke benda tadi. Ini menjadi-jadi. Betul. Dia orang sambut teks kita ke? Dia orang sambut ChatterBox. Macam fikir positif lah. Jalanan. Dia kisah nampak your mind kan. Okay, tak. Betul. Fikir negatif. Pidato. Dia menang macam-macam. Jadi kita ni kalau setakat menang sukan, sampai ada orang buat perundingan, kamu menang sukan je. Allah. Kamu masuk MSD, masuk majlis sukan Tak cukup bagus lah pun. Yang penting dia kena ambil. Betul. Kau tu kaki bangku. Betul. Diam. Diam. Tapi ayah ada ni, kamu. Sebab apa? Orang kata academic oriented. Tolong orang lah. nampak situ. I geram pula dengar. Sorry lah. Tapi that's the thing. Ya, sebab tu I cerita. Nak share experience sebab dia berlaku. Ya, betul. Tapi salah siapa? Tapi again, I nak highlight balik culture Malaysia. You faham tak? Makcik, pakcik, orang tua, orang dulu, tak kira even parents kita pun, dia orang ada this perangai culture lah. It's Malaysia punya culture. Kalau tak makcik tu buat, makcik ni buat. Ya, Dia satu betul. Malaysia buat benda tu. Ya. So kita ni mangsa yang kena kuat mental sebenarnya untuk Tapi macam I berharap lah orang kata kekerohan tu daripada the deep rooted kekerohan yang macam family tu, dia macam makin lama dilute lah. Betul. You know, I mean, so I hope in the future anak-anak kita orang, kita tak buat benda yang sama. Setuju. Betul tak? Because you dah belajar benda tu, so you just won't compare. So that is the only takeaway that I think you tak boleh nak ubah benda ni semua. That's why lah, tu faham kata. tak? You kena And terima you yang keadaan. The kena only berdamai. thing that you kena berdamai, satu lagi you can give a better example to your kids. Yeah. That's all. So I melalui benda tu dengan memecah monopoli dan juga bubble tu dengan menghentikan yang di tempat. Curah air dekat air kotor tu betul. jadi So I buat putih. Kita sebab kita kan tak boleh ubah keadaan. Pakai penapis je. Kowe sis tak boleh minum. Tak cukup. Tak cukup je lah. Tak cukup. Masih tak cukup lagi. Dia bukan setakat international. Dia air pun kowe yang mahal tu tak boleh minum. Dia mahal. Betul. Dia ada Mahal dia juga. Bayar lagi. Tak Ada penyakit lah. Tak payahlah cerita benda tu. Tapi benda tu memang tak boleh dikawal. Dia kena on my control. Minum dengan control lah, sama minum control je. Tak, ini boleh lah. Bukan topik kita hari ni. So, kejap. I nak tanya you. Ada lagi ke dah habis? Ada lagi, kita boleh wrap up. Okay. Kalau belum wrap up, I nak tambah. Tak apalah, you cakap dulu lah. Cakap je lah. Dia nak cakap apa? Cakap, silakan. Tak ada. I nak cakap pasal family tadi kan. Tapi I kata yang I tak ada, I baru terfikir benda ni, apakah my people pleasing behaviour. I kata kat I people please, bukan I people please saying yes to people. I people please dengan I tak nak minta bantuan because I don't want to burden them. You faham tak? I people please sampai gitu sekali. You know what I mean? So it's like macam because I don't want to feel needy. Faham. So sampai sekarang tapi I learn the hard way lah. I percaya kan, I kata macam mana you nak mitigate this perangai people pleasing ni. I kata it's actually dengan memberi tahu what you want and your need to your people, to your surrounding, to your friends. Beritahu apa yang you nak and yang you perlukan lah. Tak senang. Tapi I learn this because last time I don't tell what I want. I yes to everything. So kelamaan I jadi sebab I jadi malas dan penat, I bagi tahu je tau. I bagi je tak nak apa ni. I want to do this lah, I want to do that. And I do that. And then the ironic is the thing yang surprise me, dia orang still stay.
Bukannya diorang akan berlari dari diri you once you voice out what you want and you need. Kadang-kadang it's just faham tak? Kita je sendiri yang takut. That's to say because then those who matter stays. Correct. Because you know what? As much as I want to please that person, orang tu pun nak please you because everyone has pleasing mentality, personality. What? So they also want to please me as much I want to please them. So if you don't tell what you want and you need, tak siapa akan tahu. Orang jadi guessing game. So it's just macam in the end you je sendirilah. Yang orang kata memudaratkan you je lah sebenarnya kalau you tak beritahu apa yang you nak. That is like setting boundaries jugalah. Yes. Setting boundaries dengan memberitahu apa yang you want and you need. Seterusnya lah. That is actually a good segue untuk kita punya penutup lah. Yes, closure. Syakira bagi tahu that you know in order to avoid from becoming an extreme people pleaser by telling people what your do's and don'ts are. Walaupun bukan senang. Bukan senang. Okay, so Seri pula apa? How can you kepada yang mendengar ni kan yang mungkin menghadapi masalah atau situasi people pleasing to the extreme yang mengganggu kesihatan mental diorang, apa yang I think for my part realizing my self-worth and then lepas tu learning how to set boundaries. Sama macam Syakira juga lah, I echo whatever she said just now. Tapi need to realise about our self-worth juga. Sebab people pleasing ni kadang-kadang orang tu rasa macam validation at the same time. Correct. So but you have to know that you don't need people's validation. Kan? Correct. You are worthy. You have something that others don't have. So it's just like realizing that lah in the long run. Yeah. Oh, ni kan tak nak tanya. I echo apa yang Seri cakap, betul. Ni kalau semua echo buat aku tanya tak. apa? Itu memang jawapan aku. Validation tu daripada awal. Okay. Tak, I rasa tak payahlah seek validation tu. Okay, short and simple je. Sayangilah diri sendiri. I rasa a person yang I nak please is myself. And orang yang very close dengan I, yang I tahu siapa they are. Itu je. I limitkan itu je. Okay, alright. Q? Ada cakap tadi, dia sebaik-baik bodek adalah bodek dengan Tuhan. Okay, baik. Muna? Lupa pula. Tahu bila nak cakap tidak. Right. Ali? Sama. Know your boundaries. Learn when to let go. Alright. Thank you so much lah tiba. Falik je lah. Kena ada nasihat terakhir, Falik. Nasihat terakhir. Oh, dia nak tanya. Okay. Last word. You, Falik. What about you, Falik? So I think bottom line is it's Bottom. Bottom So bottom line is sometimes when you please people, you takut to disappoint people. Betul. It's okay to disappoint other people. Tak apa, because at the end of the day, macam semua cakap, sayangi diri sendiri. Itu Lagu Fazura yang saya And who matters stays. And whatever it is, macam those who matters stay. So say your mind. Bagi tahu apa yang you nak, apa yang you tak nak, bagi tahu, set all those boundaries, you know. Say no if you need to say no, say yes when it's necessary. Correct. Sedar diri, sedar ruang, sedar tempat. Yes. Sedar tempat. Sedar tempat. Sekarang kat mana? Ruang tu samalah. Dekat sedar waktu. sandwiches. Sedar diri, sedar waktu, sedar ruang. Sedar diri, sedar ruang, sedar waktu. Betul. Okay. So hopefully kepada anda semua yang mendengar, sama ada di mana anda MaapCakap, berada, sama ada di ChatterBox, hopefully betul. kan, hopefully you guys are able to gain something out of this Correct, lah. Because kita we're not experts, but we share our experience dengan harapan membantu you guys navigate all this situation. Alah Falik, kalau 10 benda kita cakap tangan satu pun tak seling. Betul. Kalau ada experience people pleasing, tinggal lah kat komen kat bawah tu. Betul. Kan? Komen. And then jangan lupa subscribe MaapCakap dekat Spotify. And korang ada YouTube juga Ada kan? YouTube, betul. And jangan lupa continue to support us. Kita harap kita dapat tambah subscribers daripada MaapCakap punya podcast juga. Podcast MaapCakap, dan juga new subscribers. Kalau ada ternampak terlalu dekat korang punya shorts ke YouTube shorts lah kan, ataupun dekat Instagram ke TikTok ke apa, you guys can subscribe to our page ChatterBox Trio and also MaapCakap Podcast. Kak Muna, mana kita nak cari? www.maapcakap.com. Tak tahu. Naik bulu sis. Naik bulu. Dahsyat. Bergemang. Simply Sandwich Beremang. for being our Sponsor venue. Yes, our venue. You can follow us on at
CP Sandwiches. Sedap ya sandwich ya? Ya, Sangat betul. sedap. Sangat sedap. Right, and also thank you ChatterBox Trio Thank you sebab so much. bersama-sama berkongsi pandangan anda. Betul. Thank you for having us. Thank you so much. Yeah. We're so happy to be Okay. here. Thank you. Thank you. Okay. Alright, sampai jumpa lagi. Saksikan ChatterBox Trio bersama Seri, Mia dan Shakira di waktu yang sama pada minggu hadapan. Mad Grape TV. We believe that our price is right for tape conversions. Firstly, we need to clean your tapes. Then we need to run it through an upscaled converter to capture the best quality from footage. We may recapture it 2 to 3 times to ensure the best quality achieved. Once captured, we will convert it to the medium for your needs: smartphones, pen drive, hard disk, or even DVD, which might take even longer. You cannot put a price on quality, especially precious memories. Get your tapes digitized today for your future generations.